Alright, okay. So, minggu ini bersama Shifa dalam Kalala adalah atlet bola jaring kebangsaan yang boleh dikatakan sebagai wanita sebuah boleh lah. Iaitu... Tuan-tuan. Nak bagi tahu dululah, Kalala ni senang, simple sangat. Kita akan bagi soalan. Okay. Sebelum soalan dan sebelum memberi jawapan tu kena menyanyi dulu. Tak kisah apa-apa. Tak kisah apa-apa. Boleh. Kita dah boleh? Boleh mula? Kita dah biasa karaoke lah. Oh. Boleh mula ni? Boleh mula? Boleh. Okay. Give me the beat. Alright. She's gone out of my life. I was wrong. Okay. Tahu. So, soalan pertama adalah, sebagai pemain bola jaring, sebenarnya berapa lama dah Fariha dalam national team sendiri? Nyanyi dulu. Ha, nyanyi dulu, kena nyanyi. Some people want it all, but I don't. Fariha dah lebih kurang 10 tahun lah dekat mewakili Malaysia daripada umur 17 tahun. Mm. Sampailah sekarang dah 28. 28 sih. So around 11 tahun lah macam tu dah mewakili Malaysia. Oh, okey. So sakit yang ku rasa. Okey, so Fariha dulu sekolah dekat mana, and time sekolah tu memang main bola jaring ke macam mana lagi? It's about damn time. I'm a need a sentimental, a woman. Lagi tahu lagu ni. Pelik macam ni. Aduh, dah nyanyi lupa soalan jap. Sekolah. Okey, dulu Fariha, okey, ni orang ramai ada yang tak tahu, ada yang tahu, tapi Fariha bukan datang dari sekolah sukan. Bukan Bukit Jalil. Bukan. So Fariha memang dibesarkan di Johor. Yes, Johor bound gitu. Lepas tu kita datang dari kalau sekolah rendah, sekolah kebangsaan Taman Suria. Masa sekolah menengah, Fariha dekat high school. So shout out to Sultan Ibrahim Girls School. Oh, SIGS. Yes, SIGS. Come on. So habis tu Fariha masuk UTM. Pasal habis UTM, dekat sinilah. Oh, so yang start daripada masuk national team tu daripada dekat lepas SPM ah? Tak, daripada SIGS. Maksudnya masa Fariha sekolah SPM, tak habis SPM lagi, kita dah main untuk Malaysia for the first time lah. Okey, faham. Dulu masih sendiri. Kini masih sendiri. Hadapi ini. Okey, soalan yang ketiga. Ini kita ambil yang lalai sikitlah sebab orang fans mesti nak tahu, tak ke orang-orang yang suka Fariha ke kan? Aish. Okey, ni memang like. So Fariha sebenarnya suka makanan Korean ke Western? Simple je. Oh, kekasihmu ini akan merasa gembira. Andai jadi kita dapat lagi. Makan, Fariha memang tak suka Korean. Bukan tak suka, tak gemar. So it's either Korean atau apa tadi? Western. Western pun I so-so lah. So itu bukan my forte. I anak Jawa, sis. So I nasi ayam penyet, sis. Nasi ayam penyet, nasi geprek, itu that's my forte. I don't wanna do this anymore. I don't wanna take away. Alright. So yang next soalan ni adalah dalam hidup Fariha sendiri, Fariha suka apa ni, binatang tak? Ada bela tak binatang? C-I-N-T-A, cinta, cinta. Sampai bila? Tak pernah lah bela. Oh, okey. I pernah bela. Bukan, saya tengok you ada kucing ke bawah. Yes. Itu dulu tapi, dulu masa dekat Johor, I pernah ada orang kata terserempak dengan satu kucing ni. Tapi I tak tahu yang kucing tu ikut I sampai pergi belajar tau. So bila I turun dekat I nak pergi kolej, tiba-tiba kucing tu dah turun dekat kereta sama juga. Dia masuk kereta sekali. Tapi I tak perasan. Minta minyak lah. Lepas tu tiba-tiba I rasa macam kesian. So I cakap dengan my mom, "Ma, jagalah kat rumah macam tu." Tapi sekejap je lah sis. Lepas tu tiba-tiba dia gone. Hilang. Gone out of my life. Ya, itulah tu.
kita ni bila kita nak dia hargai time ada je lah. Okey, masuk, masuk. Cinta itu boleh diumpamakan bagai makan sambal belacan. Saya bagi you sikit tu nanti kau okay. Alright, so next question adalah sekarang kita tahu Fariha sebagai pemain bola jaring. Host pula tu. Wow. Lepas tu lepas tu penyanyi pula tu. Penyanyi pula tu. Jadi mungkin next ni lepas tu ada duta brand yang boleh kita katakan semua orang kenal, semua orang tahu. Jadi next ni apa? Mungkin sasaran. Cik-cik sasaran untuk Fariha sendiri. Bang bang into the room. I know you want it. Bang bang all over you. Sasaran eh. Aduh, tak tahulah macam Fariha jenis orang yang just stay in the moment. I tak fikir jauh sangat apa yang datang time tu, opportunity datang time tu, I rasa I boleh buat, I rasa I boleh ambil, I ambil. I orang yang suka challenge myself untuk buat benda yang I tak selesa buat. Kita memang jenis suka buat-buat cover kat Instagram macam tu kan. So bila orang tengok, orang kata, eh boleh try lah, why not? I cakap why not kan. Tu yang I try pergilah masuk audition lah, apa mengarut-mengarut lah I buat tapi. Tapi itulah. Dulu aku kau cinta. Asyik lagu galau-galau ni. Saya tak boleh betul lah. Asyik nak menggalau je kerja. Okey. Jadi Fariha suka menyanyi. Ada tak instrumen-instrumen muzik sebenarnya yang Fariha ada bakat untuk bermain? Bila kita mencintai yang lain, mungkinkah hati ini akan tegak sebisa mungkin? Okay. Apa soalan dia tadi? Soalan tadi instrumen. Instrumen. Yang Fariha belum main. Okay. Instrumen dulu, I suka gila main gitar. I memang suka macam daripada I umur 13, 14 macam tu, I tengok my friend ada gitar kan. I pergi kat rumah dia, I macam, okay, ajar aku main weh, tak kisah. Ajar aku lagu yang paling senang lah macam tu kan. So daripada situlah I minat main gitar and I try untuk nyanyi sekali. Daripada situlah I buat cover semua. So sampai sekarang lah Fariha sampai pandai. Sekarang ada gitar tapi very basic lah, macam chord-chord yang basic je. Okay, faham. Jangan percaya okay. Jadi next question ni nak tanya Fariha, dalam hidup mestilah ada momen-momen. Ini soalan yang paling Fariha rasa Syifa akan tanya semua yang ada dekat episod Kalalak ni. Ada momen-momen sedih Fariha sendiri yang yang Fariha tak share pun dekat orang luar. So apa yang Fariha buat dalam momen-momen tu? It's you and I. Momen-momen sedih eh. Apa yang buat time momen sedih? I rasa dalam hidup I ni kita kena ada support system yang kuat. So dalam hidup Fariha ni memang my family has been my main support system lah. Diorang memang selalu support, tak kisah buat apa dari dulu lagi. So if I nak main pun time tu tengah SPM ke apa benda semua kan, tapi still kena pergi. Diorang cakap it's okay kalau you rasa boleh buat, just buat. Just go ahead, buat, try je semua benda. And diorang tak pernah push I untuk buat benda yang I tak suka. Tak pernah push I untuk contohlah kau ada certain orang yang umur dah 27-28, kau bila nak kahwin, kau bila nak ada family, kau bila gini kan. Tak, family I tak apa, yang penting bagi mama duit dulu. Itu penting. Tak kahwin tak apa, yang penting bagi duit ke aku. I suka mama you. I suka mama you. I tahu lagu ni. Mungkin namamu di atas gunung, di dalam gunung, di atas gunung jerai. Okey, jadi ini pun soalan Syifa nak sangat semua orang share. Satu kata-kata motivasi. Dalam banyaklah tapi nak satu je yang Fariha like. Macam mana pun, this one yang Fariha rasa suka sangat. Faham. I am woman, I am fearless, I am sexy, I am divine. Okay, dulu Fariha berpegang dengan, sampai sekarang lah, selalu berpegang dengan kata-kata ni, which is, jangan,
jangan limitkan diri kita untuk kita buat sesuatu. Okay, alright. So, I rasa macam I baru je berbual dengan you, tapi I rasa macam kenapa dah banyak sangat soalan yang tanya. Alah, dan habis dah ni. Alah, kita nak lalak-lalak lagi. Dah habis. Jadi, ada apa-apa tak mungkin ayat yang Fariha, bukan ayat lah, macam nak bagi tahu fans ke apa ke, support Fariha lagi ke apa. Last words for them. Okay. First, thank you so much kepada Carla Lak ni kerana menjemput saya pada hari ini. Untuk berlalak bersama-sama. Ya, untuk berlalak bersama-sama. Nanti kita karaoke lagi sebab tak puas. Betul. Tapi pada korang yang tengok ni, thank you so much. Sebab dah together with me daripada since day one. Sampailah Fariha pergi journey lain, buat benda lain daripada athlete. So, keep on supporting me. Siapa nak tahu apa Fariha buat, boleh check out dekat Instagram, my social media semula. And I love you guys. Love, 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 love. Okay, bye.